Saya saksikan sorotan perlawanan pada malam ini. Inilah gerakan pertama dari Tommy Mawat. Rembatannya tersasar tinggi di depan pintu gol walaupun mendapat peluang yang baik di separuh masa yang pertama. Sadi Ramdhani melepaskan rembatan yang padu yang dapat diselamatkan oleh Syabini Alawi. Satu gerakan menarik daripada pemain sayap kanan bagi pasukan Sabah FC, pemain import daripada Indonesia, Sadi Ramdhani. Dan kemudiannya sepakan penjuru yang melintas di depan pintu gol Sarawak tetapi tidak ada pemain Sabah yang mampu menyambarnya. Dan kemudiannya insiden di hujung separuh masa yang pertama yang hampir-hampir memberikan jeringan untuk Sarawak. Tetapi bola tersasar di sebelah kanan pintu gol pasukan Sabah. Aksi di separuh masa yang kedua pula kita lihat bagaimana. Ini adalah peluang terbaik dimiliki oleh pasukan Sarawak tapi rembatan padu ini dilakukan oleh Lee Chang Hoon tinggi melampaui palang gol. Gerakan menarik daripada Noor Syami, pemain lincah bagi pasukan Sarawak United. Peluang kemasan yang terlepas oleh Lee Chang Hoon. Sepakan penjuru ini juga kita lihat tandukan daripada Francis Kone tetapi tandukannya dapat diselamatkan di situ oleh Karofani Cheman. Dan ini satu lagi hantaran ke hadapan pintu gol tetapi tandukan kurang kemas ataupun tandukan yang dapat diselamatkan di situ oleh Jackson De Souza yang terpaksa menanduk bola keluar. Gerakan Francis Kone dan juga Gopi Rizky hampir-hampir Uci Akbar dapat menyempurnakan jaringan itu tetapi bola tersasar keluar. Dan akhirnya inilah yang memisahkan keputusan perlawanan pada malam ini. Kesilapan yang dilakukan oleh Stuart Walk sebenarnya yang membentis Peso Neto yang akhirnya menyebabkan Stuart Walk memberikan sepakan penalti kepada pasukan Sabah yang diambil di situ oleh Badru Bakhtia untuk memberikan jaringan tunggal perlawanan pada malam ini untuk memisahkan kemenangan yang berpihak kepada pasukan Sabah FC menerusi sepakan penalti oleh Badru Bakhtia pada minit yang ke-81. Walaupun ditekan, walaupun diasak dalam minit-minit akhir permainan oleh pasukan Sarawak United, namun kedudukan ini kekal hingga tamat permainan. Itulah yang berlaku di Stadium Negeri di Kuching untuk Sabah mencatatkan kemenangan ketiga daripada empat perlawanan pada musim ini. Inilah yang saya katakan, aksi di hujung-hujung permainan dengan insiden yang ataupun gol yang tidak dibenarkan oleh pengadil selepas kekasaran yang dikatakan dilakukan ke atas penjaga gol pasukan Sabah FC Karofami Cikmat oleh dua pemain yang dapat kita lihat iaitu Gonzalo Soto. Jadi kita lihat kepada statistik perlawanan dengan 15 attempts oleh pasukan Sabah manakala 6 saja daripada Sarawak United dan 3 attempts yang tepat ke pintu gol dan 1 saja yang mampu dilakukan oleh Sarawak United pada malam ini. Banyak kesalahan foul dilakukan oleh pasukan Sarawak United, 18 sementara 12 oleh Sabah dan masing-masing menerima 3 kad kuning. Dan kita dapat lihat juga dari segi positionnya seimbang di antara kedua-dua pasukan. Jadi saudara, itu sahaja daripada Stadium Negeri di Kuching, Sarawak. Dengan keputusan perlawanannya, Sarawak gagal untuk mencatatkan sebarang kemenangan daripada empat perlawanan. Sarawak United FC 0, Sabah mencatat kemenangan yang ketiga berturut-turut. Itu Sabah FC 1, Sarawak United 0, jaringan tunggal oleh Badru Bakhtia pada minit ke-81 menerusi sepakan penalti. Jadi itu sahaja daripada Stadium Negeri Kuching di Sarawak. Dan kita kembali semula ke studio.